Salam sejahtera. Hari ini saya nak kongsikan kepada anda semua cara bagaimana kita nak buat power supply yang mudah untuk kegunaan lampu LED. Okay. So, di tangan saya ni ada sebiji switch dan indicator. Okay. So, dalam ni ada switch. Okay. Ini switch loceng pintu. Di sini ada indicator do not disturb, dan di dalam ini ada sebiji lampu berwarna hijau. Okay, so benda ini banyak digunakan di hotel. Okay, untuk memberitahu kita do not disturb, jangan ganggu mereka yang tinggal di dalam bilik, ataupun kalau lampu hijau ini menyala bermaksud make up room. Okay, kalau kita nak panggil mereka, kita tekan loceng pintu. Okay, so maksudnya di dalam benda ini dia ada doorbell switch, ada DND, DND bermaksud do not disturb, dan ada MUR, make up room. Okay, so benda ni ketika dirujuk kepada saya, masalah dia ialah do not disturb, tidak menyala. Okay, tidak menyala. So yang ni sudah saya baiki ya, saya tunjukkan kepada anda. Okay, saya dah sambung kepada bekalan. Bekalan dia ialah 240 volt AC ya. Okey, saya hidupkanlah bekalan. Nampak? Do not disturb menyala sudah. Lampu hijau ni ialah make up room ah. Dan yang ini switch doorbell ah. Okey, saya padamkan bekalan dulu. Dan dua ini ialah untuk switch loceng ah. Kita sambungkan kepada loceng pintu. Okey. So kita terbalikkan dia. Beginilah rupa papan litar yang digunakan pada benda ni. So di sini terletaknya transformer. Okay. Bila saya periksa, transformer ini rosak. Nampak ni sudah lebur lah. So ini sah rosak. Jadi masalah yang dihadapi ialah mana kita nak cari transformer ni. Untuk pengetahuan anda, transformer ini output dia 12 volt. Okey. Masalah yang sering dihadapi ialah kita boleh beli transformer. Okey. Transformer yang kita beli tu tak ada yang kecil macam ni. Jadi kalau kita beli besar, transformer yang besar, kita tak dapat pasang ni kepada soket dia. Okey. So hari ni saya nak tunjukkan kepada anda cara bagaimana kita nak buat power supply tanpa menggunakan transformer, ataupun kita buat litar sendiri untuk menggantikan transformer ni ya. Okey. So yang biru ini neutral, yang coklat ni ialah live ah. So apa yang ada pada litar ni ialah dia masukkan bekalan transformer, lepas transformer bekalan output dia ialah 12 volt. Lepas tu dia lalu rectifier, nampak ada 4 biji diode ni. Lepas rectifier, dia disambung kepada sebiji voltage regulator. Nombor dia ialah 7809. Maksudnya 12 volt masuk sini, keluar 9 volt. Dan 9 volt itulah yang digunakan untuk menyalakan lampu do not disturb ah. Okey, saya lukiskan lakaran dia. 240 volt live neutral ah, 240 volt ah. Okey. Lepas tu okey, ini transformer, step down transformer ah. Okey. Ini keluar sini 12 volt AC ah. Lepas tu dia akan disambung kepada rectifier ah. Okey. So untuk tukar AC kepada DC ah. So ni rectifier. Lepas rectifier, dia akan disambung kepada sebiji voltage regulator, nombor dia 7809. Okey, untuk menurunkan 12 volt kepada 9 volt untuk kegunaan lampu LED. Ah, okey. Ah, so ini litar asal dia. Masuk 240, lalu transformer. Okey, ini transformer ah. Turun jadi 12 volt AC. Lepas tu dia lalu rectifier, bridge rectifier, untuk tukar AC kepada DC.
Okay, selepas tu dia disambung kepada voltage regulator 7809 untuk menghasilkan 9 volt untuk kegunaan lampu LED. Okay, so sekarang masalah dia ialah transformer rosak. Bagaimana kita nak gantikan bahagian ni tanpa menggunakan transformer? So apa yang saya lakukan ialah, okay, sama 240 volt ni live, ini neutral lah. Okay, so saya sambungkan sebiji perintang 20 kilo ohm. Okay, lepas tu neutral sambung terus kepada rectifier. Okay, lepas tu keluar rectifier, dia ada positif dan negatif ah. Ini sudah jadi DC ya. Saya sambungkan bahagian positif dengan sebiji lagi 20 kilo ohm. Okey. Lepas tu barulah saya sambungkan balik kepada sini ya. Voltage regulator 7809. Dan akhirnya dia mengeluarkan 9 volt di sini. Okey. So satu lagi, kalau kita cuma gunakan perintang, fungsi perintang ialah untuk current limiter, untuk kurangkan arus elektrik. Jadi maksudnya 240 selepas rectifier biasanya 300 lebih volt. So di sini dia masih 300 lebih volt DC ya. So untuk mengurangkan voltan dia, saya sambungkan sebiji diode lah di sini, Zener diode lah. So saya gunakan Zener diode 12 volt. Okay. So selepas melalui dua biji perintang ni, current ataupun arus elektrik dia sangat rendah. Jadi kita boleh sambung terus sebiji Zener diode supaya bekalan kepada voltage regulator ni 12 volt. Lepas tu keluar, selepas voltage regulator dia jadi 9 volt. Okay. So ini lakaran dia untuk tunjukkan kepada anda apa yang saya telah lakukan. Nampak sini, ini live, ini neutral lah. Okay, nampak ni, ini live, ini neutral. Neutral saya sambung terus. Okay, live saya sambungkan sebiji 20 kilo ohm lah. Warna dia merah, hitam, oranye. Okay, selepas tu dia sampai kepada rectifier. Selepas rectifier, saya sambung lagi sebiji perintang. Juga 20 kilo ohm. Okay. Lepas tu saya sambungkan Zener diode. Nampak ni. Di sini saya guna 2 biji Zener diode 10 volt. Okay. So, sebiji 5 volt lah. 2 biji 10 volt. Oleh kerana dia turunkan kepada 9 volt. So, sebelum voltage regulator, kita harus bekalkan arus elektrik sedikit tinggi ya, dari 9 volt. So saya guna 5 volt dan 5 volt. Sebenarnya boleh guna 12 volt. Saya tak ada 12 volt. So saya guna 5 volt dan 5 volt lah. Okey. Lepas tu keluar 9 volt untuk kegunaan lampu LED. Okey. Dalam masa yang sama, okey, selepas saya buat ni, lampu LED ni malap, tidak terang. Jadi untuk terangkan dia, saya sambungkan sebiji kapasitor. Nampak ni, ini 100 microfarad, 25 volt. Okey. So kapasitor tu saya sambung di sini selari dengan Zener diode lah. Okey. Zener diode lah. So kapasitor yang saya guna ialah 100 microfarad, 25 volt. Okey. Begitulah caranya. Dan saya telah tunjukkan tadi dia boleh berfungsi ya. Saya tunjukkan sekali ya. Sekali lagi ya, saya sambungkan balik ni. Okey, so sekarang dia tidak ada lagi transformer ya. Saya dah keluarkan, saya ganti dengan perintang ya. Nampak perintang, diode, dan saya tambahkan sebiji kapasitor. Dan rectifier serta voltage regulator saya guna asal dia. So itu tak perlu kita ubah suai dia. Okey. Saya tunjukkan kepada anda. Saya bekalkan arus elektrik. Nampak lampu do not disturb boleh menyala. Ini switch, dan yang hijau ni make up room. Okey. So jika anda ada masalah sedemikian, okey, bekalan
Transformer tak jumpa, kalau ada pun saiz tak sesuai, jadi bolehlah anda guna lita seperti yang saya tunjukkan ni untuk menggantikan transformer. Okay, saya terangkan sekali lagi apa yang telah saya lakukan Okay, asal dia guna transformer. Transformer rosak, saya gantikan transformer ni dengan menggunakan perintang, 2 biji perintang Okay, so sebelum disambung kepada bridge rectifier, saya sambungkan sebiji 20 kilo ohm perintang. Selepas tu bahagian positif saya tambahkan sebiji lagi 20 kilo ohm perintang, dan sebelum disambung kepada voltage regulator, saya sambungkan dua komponen, iaitu pertama zener diode. Okay, so oleh kerana voltage regulator ni guna 9 volt, so sebelum dibekalkan kepada 9 volt ni, kita perlukan voltan sedikit tinggi, 10 volt boleh, 11 boleh, 12 boleh Okay, so saya guna 2 biji 5 volt, so saya masukkan 10 volt. Sebenarnya boleh guna zener diode 12 volt Okay, lepas tu kalau anda rasa lampu yang disambung tu kurang terang, anda boleh terangkan dia dengan sambungkan sebiji kapasitor 100 microfarad 25 volt kepada bahagian input voltage regulator Okay, boleh faham? Inilah hasil dia Boleh digunakan semula tanpa menggunakan transformer. Okay, boleh? Selamat mencuba.